Jadi, masalah yang pertama, dia mampu berdiri. Ingat, boleh berdiri tak dibenarkan untuk menggunakan, yakni duduk atas kursi sekali-kali. Itu biar faham, clear dulu. Baik, habis itu kenapa guna kursi? Kerana masalah uzurnya ialah dia tak boleh nak sujud dan dia tak boleh nak duduk antara dua sudut kerana keuzuran kakinya. Tak boleh lipat. Lepas tu kalau dah sujud, dia susah nak bangun kerana faktor uzurnya maka dia dibenarkan guna kursi caranya macam mana? baik, caranya ah, ni saya tunjuk praktikal lah mampu berdiri, ingat mampu berdiri, maka sepanjang rakaat dia tu, rakaat pertama rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat wajib dia berdiri kerana dia mampu berdiri, habis uzurnya kat mana? uzurnya ialah apabila nak sujud tak boleh, nak duduk antara dua sujud tak boleh Duduk tahiyat awal lagi tak boleh Akhir lagi tak boleh Pasang melipatkan Apa dia melibatkan Apa dia uh, melipat kaki itu Okay, ada orang yang macam begitu Biasanya orang tua-tua lah Baik, maka dia dibenarkan guna kerusi Baik, jadi um, Kaedahnya Okay, ni contoh Jadi, dia pun uh, berdiri Cuma saya nak tanya Tuan-tuan uh, Kedudukan kerusi Bagi orang yang mampu berdiri Sepanjang rakaat sampai sudah semayang, dia berdiri hanya guna kerusi untuk duduk isyarat kepada sujud, uh, duduk antara sujud dan duduk tahiyat awal dan akhir. Baik, kedudukan kerusi dulu. Macam mana? Kes yang pertama, dia mampu berdiri dan dia akan berdiri sepanjang semayangnya sampai selesai. Maka kedudukan kerusi ini, kat mana? Begini ke? Atau begini? Ah, ha, saya boleh jawab. Macam ni, macam ni kan? Mana kaki, kaki kursi belakang ni betul-betul dekat saf. Maknanya sama dengan tumit orang sebelah. Macam ni. Salah. Salah tu. Ha ni, ni banyak buat ni macam ni. Salah ubah kan. Dia begini. Dia tadi masalah pertama apa dia? Dia boleh berdiri. Ha dia boleh berdiri. Dia gunakan kursi untuk apa dia? Tujuan untuk duduk isyarat ganti sujud yang dia tak boleh itulah. Okey. Jadi untuk orang yang berdiri berdiri maka kedudukan kerusi dia begini. Kaki kerusi bahagian depan di sini. Ah ha, begitu. Begini betul kan? Kemudian dia pun berdirilah pada saf sama dengan orang sebelah. Boleh? Ah ha, bukan seperti mana lazim orang buat tu. Ah ha, ni tengok ni. Ha, ni. Jadi maknanya ketika kita berdiri Kedudukan kita ni akan sama dengan orang sebelah. Sebab tak ada masalah kita nak ke depan. Sebab kalau ke depan dah tak sama. Soft. Sebab kita berdiri. Kita akan berdiri sepanjang-sepanjang. Boleh? Ha, jadi bagi orang yang berdiri, dia ini dia guna kursi hanya untuk uh, uh, sujud dan duduk maka kedudukan kursinya begini. Apila kalau ada sob belakang apa hal? Macam mana orang nak sujud? Memang tak boleh lah. Jawapnya kecuali budak kecil bolehlah. Orang tua menyusuk bawah kursi ini kan? Lepas tu nak bangun dengan kursi-kursi sekali diangkatnya. Oh, terbalik pula dah orang tu ni. Baik, jadi sebab itulah orang yang sembahyang guna kerusi, dia kena duduk di hujung sekali. Okey, hujung sekali. Jangan di tengah-tengah ni. kalau dia orang yang berdiri saja, kedudukan kursi dia begini, maka dah tentulah orang belakang akan terganggu hukumnya ha? haram Semayang sah. Haram kerana mengganggu memutuskan saf. Ha dah orang tak boleh. Nah, ha, takkan orang tu nak beranjak sikit, saf belakang dia lagi. Oh, jadi masalah saja sebab tu orang yang menggunakan kerusi maka kedudukannya hendaklah di hujung sebelah kanan atau sebelah eh, sebelah kanan atau sebelah kiri sini. Ha itu. Jadi begitu. Jadi mana kalau hujung tu tak ada satu saf belakang, tak apalah pasal ada dinding dah, tak putus. Ada ada kosong satu kan sebab ha, ni ni katakan ni dinding dah. Ha dia duduk sini, dinding. Ha, jadi, orang belakang ni kosong satu. Tak apalah. Pasal apa? Ha, pasal orang ni nak guna kerusi, kawan-kawan. Jangan duduk tengah-tengah ni. Jadi, macam ni. Jadi, orang belakang tak boleh nak sujud lah nanti. Boleh dia kena anjok belakang sikit. Jadi, berlanggar dengan orang belakang pula lah. Kalau ada orang. Begitu. Baik, habis tu. Yang biasa orang buat ni macam ni. Macam mana pula? Ha, ni. Kaki kursi belakang dekat saf. Biasa macam ni kan? Yang ni macam mana pula? Yang ini kalau orang itu tak mampu nak berdiri. tuan eh? orang tu langsung tak mampu nak berdiri. Jenis orang yang tak boleh berdiri lama. Ha, jadi, uzo sangat. Memang tak boleh berdiri. Maka sampaikan bila dia masuk sahaja saja, dia terus duduk. Maknanya, dia duduk macam ni, sampai bagi salam. Maka kedudukan kerus dia begini. Ha, ini baru betul. Kalau ada berdiri, tak boleh. Kalau berdiri, kedudukan kaki kursi begini. Faham? Ah betul kan? Yang saya tengok adalah apa dia? Kebanyakan dia berdiri, kaki kursinya begini. Jadi dia berdiri macam ni. Dah tak sama. Sikit lagi nak nak calon imam. No, sikit lagi nak sama dengan imam dah. Kalau ha gitu. Jadi maknanya dah tak sama. Ha nampak. Jadi yang di yang yang kedudukan kerusi uh, apa dia begini hanya untuk orang yang Yang duduk semata-mata. Baik. Jadi ini, kes yang pertama lah orang mampu berdiri. Jadi dia pun berdiri. Dirilah jadi sama. Uh, saf. Uh, kemudian dia pun sembahyang Allahu akbar. Baik. Jadi bila dah nak rokok dah nak rokok rokok macam mana? Rokok macam biasa. Uh, sebab dia tak ada unzur apa-apa kalau nak rokok. Okey, sebab dia berdiri boleh, maka nak rokok pun boleh jadi, jadi, dia rukuk macam biasa. Allah, ni contoh ya. Allahu Akbar, rukuk macam biasa. Samia Allahu liman hamidah. Okey. Tiba time nak sujud, macam mana caranya? Ha, ni pun banyak salah. Ni pun banyak salah. Salah kat mana? Dia kena duduk dulu. Baru sebab Allahu Akbar. Ha, ni, Allah. Punya lah panjang. Okey jadi ha, tu. Jadi ni macam mana? Tapi yang ni kalau salah-salah pun tak membatalkan sembahyang. Cuma makruh je. Okey. Jadi kaedah ni macam mana? Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Kemudian kita nak sujud, duduk dulu. Duduk dulu. Allahu akbar. Ah ha, tunduk saja. Tak perlu begini. Boleh-boleh begini, kang tertongging pula kang dah satu kerja pula dah. So, macam ni saja sudah, tak apa. Sebab apa? awak dah memang uzur, tak boleh sujud ke bawah, maka syarat macam ni pun memada dah. Begini hukum dia. Jadi tak perlu macam-macam gaya. Nak, macam nak berenang pun ada. Macam-macam ha, gaya. <laughs> Sama laki perempuan. Ingat, duduk dulu. Duduk. Al dah duduk? Allahu Akbar. Setakat yang mampu. Ha, ni sujud ni, ni sujud ni. Sujud. Subhanallah wa bihamdi. Kemudian duduk antara dua sujud. Allahu Akbar. Kemudian sujud yang kedua. Allahu Akbar. Ah ha, begini. Kemudian makar naik rakaat kedua. Okey, duduk dulu, baru baru masa bergerak saja Allahu Akbar. Baru ber betul dengan fiqh. Ha ni yang ulama putuskan begini. Okey, ayat ha, muzakarah tu begini kaedah dia. Boleh faham ni? Jadi rakaat yang kedua nanti sama aja. Ah, ha, tak apa kita tunjuk dulu lah. Ini rakaat kedua. Dah habis baca surah Al-Rukuk. Allahu Akbar macam biasa. Kemudian i'tidal sami Allahu liman hamidah. Ah, ha, jadi duduk dulu. Nak sujud duduk dulu. Allahu Akbar. Okey, duduk anda urus sujud. Allahu Akbar. Kemudian sujud yang kedua. Allahu Akbar. Kemudian duduk anda duduk tahiyat awal, Allahu Akbar ha, baca saya buat sampai habis, naik Allahu Akbar seterusnya macam tu, sama sampai sir, selesai jadi, nampak tak? ini masalah yang pertama ingat, masalah pertama ni apa dia? dia uzur untuk sujud, untuk duduk antara dua sujud, kira kes bawah lah, adik, maka untuk sujud, dia dimaafkan untuk duduk antara dua sujud dia dimaafkan. Untuk duduk tahiyat awal dia dimaafkan. Begitu juga duduk tahiyat akhir dimaafkan untuk tidak sempurna, dimaafkan. Maka dimaafkan dia duduk atas kerusi. Faham? Baik, habis. Itu yang pertama.